Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam Perjuangan, Salam Reformasi, Salam Malaysia Madani Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyuzahirahu ala dini wa kafa billahi syahida. Terima kasih pengusus tetap Yang amat berhormat Presiden, Penasihat Parti Timbalan Presiden, Rakan-rakan Naib Presiden, Rakan-rakan Pimpinan, Pimpinan MPP, Angkatan Muda, Wanita, Ketua Pemuda, Ketua AMK, Ketua Wanita, Rakan-rakan Pimpinan Adali Al Parlimen, Rakan-rakan Cabang, Angkatan Muda, Wanita dan semua yang dapat bersama-sama pada hari ini. Alhamdulillah, marilah kita rakam bersyukur setelah melalui satu proses yang begitu mencabar dan menggetirkan kita sampai ke titik ini untuk kita memutamatkan kongres nasional di mana kongres ini juga bermakna kita telah menutup atau memutamatkan satu lapisan kepimpinan yang baru demi memikul tanggungjawab dan harapan anggota parti dan harapan Malaysia di masa depan semoga dengan pilihan yang telah dibuat telah memberikan kita sedikit sebanyak hala tuju ke depan kepada parti masa depan negara, masa depan pakatan harapan, masa depan perpaduan dan paling penting memastikan keadilan masih lagi menjadi induk penting kepada kerajaan yang akan ditubuhkan di masa depan dan kita bersedia menobatkan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk penggal yang kedua selaku Perdana Menteri Malaysia. Saudara-saudari, tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sewaktu berlaku hingar-bingar pemilihan keadilan yang lepas, saya telah memilih untuk membayangkan cita-cita dan harapan saya untuk melihat negara kita ke hadapan. Kerana apa yang kita kecapi pada hari ini, Datuk Seri Anwar selaku Perdana Menteri, rakan-rakan selaku Menteri, kita mengetuai beberapa kementerian dan juga menegeri ada yang dipilih pimpinan di peringkat lapisan kedua selaku ahli majlis ketua kampung dan sebagainya bukan lahir secara tiba-tiba ia lahir dengan jerih berih perjuangan dan ia lahir daripada idealisme apa yang kita lihat pada hari ini tentang kerangka ekonomi madani sebagai contoh ataupun cara pembangkang mengkritik kita tidak cukup diagihkan duit kepada rakyat. Saya masih ingat di tahun 1998 dengan penyingkiran Datuk Seri Anwar digerakkan agenda reformasi dan perjuangan reformasi bukan hanya laungan reformasi yang terungkap tetapi dasar dan kerangka serta imajinasi terhadap masa depan negara imajinasi itu bila? sekarang Waktu itu kita sebut tentang pengagihan ekonomi yang adil. Waktu itu kita sebut jangan harta dan negara ini dikontrol dan dikawal oleh sekian elit yang mengawal ekonomi, mengawal politik sampai rakyat bertempia di bawah. Saya masih ingat lepas satu demonstrasi kita kumpul di majlis Negara, pembicaranya Datuk Saifuddin Nasution. Apa dia sebut waktu itu? Ingatlah di akhir zaman nanti Harta itu hanya berlegar di antara mereka Umpama ikan yang melompat daripada satu kolam ke satu kolam Pemimpin-pemimpin ibarat anjing ganas Rakyat impama kambing-kambing yang ketakutan Itulah bayangan yang digambarkan oleh Datuk Seri Anwar Dalam mengangkat agenda reformasi Disampaikan oleh pimpinan-pimpinan yang ada di bawah Supaya apa? supaya ekonomi diagihkan dengan adil dan juga dapat memastikan negara dapat membasmi kemiskinan dan itu dengan penuh bangga kita sebagai keadilan telah ilhamkan 25-26 tahun lepas dan menjadi agenda ekonomi arus perdana yang dipeloperi oleh keadilan sebab itu saya sebutkan tentang 100 tahun Malaysia yang harus kita hadapi daripada umur 32 tahun daripada sekarang kalau lahir di tahun 2025 32 nanti umur Malaysia adalah 100 tahun untuk pastikan kita kekal relevan untuk pastikan kita kekal baik dan berada dalam landasan politik nasional justru kita harus berani untuk meletakkan imajinasi bangsa Malaysia yang bagaimana Rupa orang Melayu bagaimana, rupa orang India bagaimana, rupa orang Cina bagaimana. Dan sebab itu kita kena maju ke depan dan bukan hanya menoleh ke belakang. Sebab itu dalam beberapa rangkaian ucapan-ucapan, saya tertuh tentang almarhum Dr. Syed Hussein Alatas menyebut tentang cita sempurna bangsa, iaitu Adelisma kita. Ataupun Benedict Anderson Izzah tak setuju saya sebut tentang Benedict ni sebab pandangan dia tentang Palestin dan negara-negara yang tertentu tapi saya panggil dia tentang ilmu kena ada imajinasi tentang bangsa kita di hadapan dan itulah yang sedang kita bina itulah yang sedang kita rangka Inilah yang harus ada keberanian. Inilah yang harus ditonjolkan oleh angkatan muda. Dan parti keadilan. Kerana kita ini bukan parti untuk hari ini. Kita harus yakin menjadi parti yang akan mempelopori masa depan. Meraihkan 100 years of Malaysia. Dengan kerangka yang kita imajinasikan. Hari ini lawan politik kita sedang apa? Sedang menarik kita ke belakang. Kerana mereka tahu Lontaran kita tentang ekonomi yang adil, Malaysia yang demokratik, negara yang lebih bebas sekarang dituntut oleh mereka yang dulu menjadi penentang dan mereka yang cukup anti dengan benda-benda ini. Jangan bagi sangat kebebasan. Nanti ramai orang bogel di tengah jalan. Jangan raikan sangat kebebasan. Nanti ada orang yang akan terlanggar serta Meraikan kebebasan sehingga merosakkan bangsa dan negara kita Itulah yang dilawankan dan dilawan kepada kita selama bertahun-tahun Hari ini, sewaktu mereka jadi pemangkang Mereka sebut, mana kebebasan bersuara Kenapa kita halang kebebasan bersuara Kita bangga, sebab apa yang kita tapakkan Telah menjadi bunga dan telah memayungi negara kita Dan hari ini, apa yang kita perlu gariskan di masa depan adalah bagaimana rupa bangsa negara kita. Kita mahu orang Melayu terus maju, tapi majunya bukan dengan ketakutan, tetapi dengan ilmu dan keyakinan. Dan ini menjadi perjuangan keadilan, hidupkan orang Melayu, hidupkan orang Islam dengan ilmu, kecerdasan, kefahaman, pencerahan, bukan dengan ketakutan sebagaimana yang digunakan oleh musuh-musuh kita. Kita mahu orang India, kita mahu orang Cina, kita mahu semua lain-lain kaum minoriti hidup bersama-sama. Bukan dengan perasaan ingin menyayangi, bukan dengan perasaan ingin melakuti. Dan ini disebutkan dengan jelas oleh Perdana Menteri dalam beberapa kalimatnya. Anak Cina anak saya, anak India anak saya. Walaupun secara fizikal pun hampir sama, tetapi dan Tetapi realitinya fikiran itu supaya kita dapat hidup sebagai sebuah bangsa dan komuniti yang bersatu padu serta kuat untuk membawa negara kita ke hadapan. saudara sahabat-sahabat, rakan-rakan pimpinan yang lain dan semua-semua yang dapat bersama-sama. Kita sedang berdepan dengan tatanan dunia yang begitu mencabar. Di merata tempat, ada saja pimpinan-pimpinan yang ekstrim gila serta tidak memikirkan manusia dan kemanusiaan secara menyeluruh ini sangat bertentangan dengan naluri keadilan dan itu sangat bertentangan dengan apa yang ditonjolkan dalam madani mahupun apa yang terangka dan terfikir daripada pemikiran presiden sebab itulah kita yakin kita harus membantu presiden dan parti juga harus mengetengahkan pandangan ini Termasuk membawa suara kita agar keamanan dapat ditingkatkan semula. Persepahaman di antara kaum agama dapat diperkukuhkan semula. Bukan hanya menjadi alat dan nadi politik yang memenangkan ataupun menjadi alat dan nadi politik yang merosakkan dengan kita lihat di banyak tempat. Bukan saja di negara Asia, malah di Amerika Syarikat, di negara-negara Eropah yang sangat berkembang. Justru keadilan bukan hanya boleh melihat kita sebagai sebuah parti. Kita juga kena berfikir kita sebagai sebuah pemerintah pentadbir Malaysia dan juga bagaimana kita memastikan rantau kita yang paling aman, yang paling damai ini iaitu rantau ASEAN yang sekarang pengurusinya adalah Malaysia dan pengurusi Malaysia itu ialah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membawa citra itu sebagai citra establish seluruh dunia jadi suara kita bukan hanya suara cita kecil-kecil siapa lawan siapa, bagaimana-bagaimana tetapi inilah yang sedang, yang sewajarnya kita ketengahkan dan kita bawa ke depan namun, taklah juga bila saya sebut tentang perkara-perkara ini kita harus berangka, berawang-awangan di awan ini bercita rupa bangsa, cita bangsa sempurna, negara bangsa sahaja kita kena juga praktikal nak cara praktikal ialah menang dengan pilihan raya. Sebab itu kita kena meletakkan sasaran yang khusus. Bagaimana kita harus menang di Sabah? Bagaimana harus kita menang dengan kerusi yang signifikan dalam pilihan raya umum yang akan datang? Caranya bagaimana? Caranya perkukuhkan jentera parti. Caranya perjelaskan bagaimana rangka kita, corak kerja kita. Caranya macam mana kita harus ada keyakinan. Bagaimana yakinnya kita dulu menampakkan satu politik pengagihan ekonomi yang adil dan sesama, politik yang demokratik, politik yang lebih bebas dan merdeka. Sekarang kita juga kena mempelopori satu garis-garis itu dengan penuh keyakinan, dengan penuh kesedaran. Dan saya yakin kalau 26 tahun dulu kita mula dengan di atas jalan tanpa ada modal yang kuat, tanpa ada peluang untuk membuktikan apa yang kita katakan sekarang kita mempunyai pentadbiran dan amanah kepimpinan yang besar dan amanah ini kalau kita pacu bersama-sama kita berdiri bersama-sama insya Allah saya yakin baik yang menang baik yang kalah dalam landasan yang sama kita akan dapat kerusi yang signifikan sampai ke 50 kerusi daripada pilihan raya umum yang akan datang untuk pastikan keadilan tunjang pada kerajaan yang dibentuk Datuk Seri Anwar Ibrahim kekal selaku Perdana Menteri Penggal yang kedua. Akhirnya, sekali lagi, saya juga ingin minta maaf kalau ada sebarang kekasaran dan kesilapan sepanjang tempoh berkempen. Saya dah sebutkan banyak kali. Kadangkala -kadang ada juga benda yang terluka. Ada juga yang terus mengguris. Masih lagi nak menyebut benda-benda yang lepas. Benda-benda yang kita tinggalkan. Sampai lawan tu sampai tak ingat apa-apa. Saya pernah ingat saya jumpa dengan seorang. Dia keluar sebelum pilihan raya 2004. Saya tanya dengan dia, ni apa sesal bang? Saya panggil dia, Ustaz, kenapa nak keluar ni? Dia bergurau dengan saya, dia kata, lawan tetap lawan. Walau dengan kawan. Walau dengan kawan, dia sebut macam tu. Maksud tu kawan presiden. Tapi saya tak ikut macam tu kawan. Saya cakap, lawan tetap lawan. Kawan tetap kawan. Saya sayang kawan. <tuk> Sudahlah. <tuk> Kita majulah ke depan dia. Presiden, ada, ada. Ada part. Jangan potong dulu. Ada, ada. Saya silap, silap boleh. Saya nak ucap terima kasih kepada Presiden. Sebab saya nak ungan imbas sikit. Masa, masa, move. Kita dengar, kita cuba sampaikan, kita cuba lihat bila situasi yang semakin getir. Saya masih ingat. Malam ataupun pagi sebelum benda ini berlaku, saya sampaikan mesej kepada Presiden. Apa saya sebut? InsyaAllah Datuk Seri, saya berdoa, saya diberikan kekuatan dan insya Allah saya yakin walau apa pun yang berlaku pada hari ini bila saya lihat riak-riaknya semakin panas saya sebutkan saya akan still commit saya akan pastikan komitmen saya untuk perjuangan reformasi dan parti keadilan rakyat parti pertama dan insya Allah saya tidak akan berpindah ke mana-mana. Masa tu saya tahu Ramailah begitu tak percaya dengan saya. Masa tu saya tahu. Ada dua tiga mesyuarat pun. Yang membincang tentang hal-hal tentang saya dan masa depan. Tapi ini hebatnya presiden. Dia tak tunggu macam-macam mana. Dia jawab terima kasih. Amiruddin. Dia kata lebih kurang itu. Thank you brother. Malam tu saya dengar. Sewaktu di rumah beliau. Beliau sebut. Kita mendapat mesej yang sangat positif daripada Menteri Besar Selangor tanpa ada rasa sikit pun curiga walaupun sebelum tu memang ada nakal-nakal sikit Amiruddin Syari ini. Hmm. Tapi itulah Alhamdulillah kerana keterbukaan orang macam Presiden kerana kesediaan rakan-rakan pimpinan yang saya tak boleh sebutkan satu persatu bantu balik di samping fikiran saya yang jelas saya nak jelaskan apapun saya pun tahu Risikonya saya pun tahu, potensinya saya pun tahu. Tapi alhamdulillah, ini keluarga keadilan yang kita bukan nak lihat tentang siapa dan mengapa, tapi kita nak lihat bagaimana kita boleh maju ke depan bersama-sama. Jadi saya harap marilah kita move on dan maju ke depan bersama-sama untuk pastikan sekali lagi keadilan kekal relevan pada 50 tahun lagi ke hadapan keadilan pasti tunjang kepada kerajaan yang kita nak tubuhkan dan Datuk Sri Anwar Ibrahim kekal menjadi Perdana Menteri untuk penggal yang kedua maaf sekali lagi segala kekurangan mari kita bersama untuk tegakkan panci keadilan sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh